Sok lama dah ni. Ngopi dah ni kira apa tu? Kampar tu bear pun tak tahu duduk mana lagi. Ya ke? Tak ada rumah. Oh. Tak ada. Mana kampar tu bear? Nak mari dah tu. Oh, ada dah. Ada dah. Oh, mojo lah weh. Tu pulak parking situ dah. Pulak tunggu. Drama. Drama Kelate. Delay. Aduh. Tok cakap tunggu berapa je dah. Supo dengan hok Kelate pun delay. Supo ke? Berapa je dah ni? 3 je dah tunggu. Kone lagi mari sini. Dok. Ni kok shopping tak mari lagi. Tengoklah ni shopping tak habis-habis dah. Tengok caklat. Berapa buku sebek dah caklat. Baju-baju lagi. Drama Kelate ni ya. Jacqueline? Huh? We recording a drama for Kelantan TV. What are you all saying so far? Yeah, that's why we speak Kelantanese. Apa tidur bangun? Tadi nak kata. Tidur sedap ke? Abe? Tidak kat Kelate. Hah? Oh, ni tak kerti nak kecek Kelate ni. Kecek orang putih lah. Eh, Cik Mek. Say hi. Say hi, Cik Mek. Hi. Ni ring. Nak kirim khabar ke? Kau orang Malaysia, Kelate. Nak kata gap pun. Jelah ni, Ibi kau from Chicago. Say hi to Malaysia. Nak boh dalam YouTube ni. Kata hi lah kawan-kawan kat Malaysia tu. From Chicago. Jadi famous. From America. Okay lah. Okay lah. Kong kam habis dah.